maklumat di kawasan Dun Pramugaya telah terdapat sebanyak 15 kes. Kerjasama anda amat diperlukan. Jangan libatkan diri anda dengan sebarang perhimpunan atau majlis-majlis keramaian. Hukuman denda dan penjara. Pastikan anda sentiasa mencuci tangan dengan air dan sabun atau hand sanitizer apabila berada di luar. Anda juga diminta untuk menjarakkan diri anda dengan orang lain sekurang-kurangnya 1 meter. Penduduk Kamera Highlands, perintah kawalan pergerakan fasa kedua telah bermula dari 1 April 2020 hingga 14 April 2020. 先生和女士，在行动管制令期间，您必须留在家。